Orang kita tengok penjelasan daripada pentaksu pro Anwar Ibrahim. Dia kata apa? Ah, aku heran lah. Minyak diesel naik. Mamat yang naik motor pakai petrol. Kereta petrol pula yang bising. Itulah yang menampakkan dia tu. Faham tak? Ah, dia tu. Pasal apa? Orang yang pakai petrol tu, dia bersuara sebab dia bijak. Dia tahu. Kau naikkan diesel, nanti ikan, sayur, gula, garam, beras, semua mula nak naik. Keperluan harian rakyat akan naik. Macam semalam kita tengok ada satu mamat tu selamba je. Dia tulis kat kotak je dia kira. Dia kata apa? Aku lori hantar ayam, 1 KL ni pusing. Kalau kos aku meningkat, harga ayam tu mesti naik. Betul tak? Ha, simple logic je. Kenapa Anwar Ibrahim ni, dia macam susah sangat nak ambil tindakan dalam isu penyelewengan minyak diesel dan subsidi ni. Kenapa? Susah sangat. Sebab tu aku cakap, kalau letak aku dekat agensi penguatkuasaan, letak aku kat jabatan penjara, satu lai daun ganja tak boleh masuk penjara. Tak boleh seluduk masuk. Letak aku dekat custom, satu batang tembakau, rokok, usahakan rokok sebatang, tembakau pun tak boleh lintas masuk negara. Kalau betul-betul nak buat. Letak aku dalam PDRM. Itu lock up. Satu lai daun ganja pun tak boleh masuk dekat UKT dalam. Boleh kalau nak buat. Tapi kalau penguatkuasaan, kawalan, tak kemas, tak cantik, longgar-longgar, memanglah. Betul tak? Sekarang harga diesel kat Malaysia ni mahal. Jadi, penyeludup, dia tak seludup minyak Malaysia ni masuk ke Thailand. Dia seludup minyak Thailand masuk ke Malaysia. Sebab Thailand minyak murah. Nampak tak sesingkat ni ke korang buat kajian? Ha? Tentang player-player penyeludup ni. Sekarang ni naikkan harga kita lebih tinggi. Jadi Thailand tak boleh seludup minyak diesel kita. Dia orang petrol pump dekat rantau panjang. Lengang. Nyeludup dah tak ada dah. Memang dia tak ada. Dia ada dekat petrol pump Thailand tu pula. Untuk bawa masuk Malaysia. Jadi, naikkan harga minyak ke? Atau pintu sempadan ni yang nak kena jaga elok? Nampak tak b****nya ni? Menteri-menteri ni, dia orang ni datang daripada bergolek-golek kat jalan apa semua. Bila jadi menteri ni lah dia. Kita ni datang daripada serviceman, anggota keselamatan. Jadi kalau tanya pandangan kita, pendapat kita, ini dia sebenarnya. Nak kawal harga gula, penguatkuasaan. Ha? Jangan duk berkawan dengan taikun-taikun player gula yang besar tu. Kau pergi berkawan dengan dia, kau jadi kartel. Ha? Tiba-tiba gula tak ada. Ya ke gula tak ada? Gula ada. Ni sorok lah. Tunggu kerajaan naikkan harga barang, harga gula, baru dia orang keluarkan. Kau ada buat-buat subsidi macam ni, lepas tu kau tak bayar subsidi tu dekat pengeluar. Nanti pengeluar skat barang nanti, rakyat jadi mangsa. Bila barang tak ada, kau tekan rakyat pula, naikkan harga. Supaya pengeluar ni dia keluarkan barang. Pengeluar tak nak keluar barang, atas alasan apa? You all government tak bayar kita orang. Macam ni kita nak orang nak keluar bayar, nak keluar barang. Oh, macam tu pula. Okay. Kalau you all tak nak bayar kita orang punya subsidi tu, tak nak bayar kat kita pengeluar. Okay, macam ni lah. You bagi naik lah harga gula, kita kasih keluar. Tekan rakyat lagi. Kegagalan kerajaan mengadakan satu sistem pentadbiran yang bijak, boleh menjejaskan rakyat. Paling simple lah. Sekarang dulu orang seluduk minyak diesel Malaysia masuk ke Thailand. Sekarang harga minyak kita, Perdana Menteri umumkan, menteri umumkan, kita naikkan bagi jadi mahal. Jadi dia orang tak boleh seludup minyak kita. Dia tak seludup minyak kita. Dia seludup minyak Thailand pula bawa masuk Malaysia. Ha. Masalah dia dekat harga minyak ke atau dekat pintu sempadan? Fikirlah, fikir. Rakyat-rakyat yang tak menggunakan kenderaan diesel, orang mana yang cakap dia tak berhak bersuara? Dia berhak bersuara. Sebab kesan daripada kenaikan diesel tu nanti kena kat batang hidung dia. Kena kat keluarga dia. Kena kat family dia. Kena kat keperluan hidup dia.
sebab dia bijak lah dia bersuara. Tapi pun tak suka, tak suka. Dia punya pandang depan hidung je. Macam Anwar Ibrahim punya tengok lah. Oh, penduduk diesel Thailand masuk Malaysia beli minyak murah kat sini, jual kat Thailand. Oh, kita naikkan harga kita bagi jadi mahal lah. Dia tengok benda depan hidung dia. Satu menteri tengok benda depan hidung lah. Tak tengok 20 step further. Sekarang minyak Thailand selalu masuk Malaysia. Sebab apa? Penduduk kata apa? Dia naik harga minyak, kita tak ada masalah. Yang penting jangan border dia jaga ketat-ketat. Kalau dia jaga ketat-ketat, dia turun pun kita tak boleh buat projek seludup. Dia naik pun kita tak boleh buat projek seludup. Sebab main issue, key things, yang ni dia tak jaga. Dia duduk sibuk kat isu minyak, harga. Tak apa, tak apa. Dulu kita seludup dari Malaysia bawa ke Thailand, sekarang kita seludup dari Thailand bawa ke Malaysia. Isu dia naikkan gaji-gaji anggota-anggota polis, tentera yang jaga sempadan tu. Suruh jaga sempadan. Nak cegah penyeludupan, bukan naik harga minyak. Jaga penyeludupan tu. Jaga, jangan ada penyeludupan tu berlaku. Betulkan pagar-pagar sempadan yang bocor ni, lorong-lorong tikoi ni. Bayar gaji ciput dekat pengawal kuasa, lepas tu nak suruh kerja tulus ikhlas demi negara. Memang rasuah lah sudahnya. Faham? Aduh. Aku pun tak tahu kenapa aku lebih bijak daripada Anwar Ibrahim. Kan? COVID masuk Malaysia sebab apa? Sebab pintu sempadan. Kalau tidak, kerajaan perlu berbelanja berbilion-bilion ke untuk nak bersihkan negara daripada COVID ni? Tak perlu. Sudahnya yang mampu rakyat juga. Rakyat nak kena ambil vaksin, budak nak kena cucuk lah, apalah semua. Padahal punca dia pintu sempadan je. Pintu sempadan, rasuah. Dan allowance gaji penguatkuasaan yang menjaga sempadan ni. Betul tak?